insya-allah taala uh, untuk ya yeah. okey okey uh, saya tak tahu kat sini saya saya banyak tempat aja fi ibadat tuan dan saya ngajar pun saya tak pernah tanda that's why saya ingat-ingat gitu je uh, ya yeah, tak dan saya tak pastilah uh, soalan haji ni saya dah jawab belum di sini Ataupun saya dah terangkan belum. Saya ingat belum lagi kot. Dalam bak temu saya akan hurai nanti. Ya. Ha, di mana tuan-tuan? Ya, -tuan, ha, memang akan berlaku tuan-tuan. Bila mana anggota kita luka, patah, sakit atau seumpamanya, kita tidak boleh menggunakan air. Tak ada syarat balut. Ya tak? Ha, tapi banyak balut lah. Bila kita balut tu, ha, macam mana kita nak basuh? Bila balut tak boleh basuh. <laughs> Kalau basuh pun tak kena kulit kita. Macam mana nak buat? Forgetting. Ulama ada tiga pendapat. Pertama ialah tuan-tuan kena berwuduk sebagaimana biasa. Tangan balut ke? biasa balut ni tangan kaki aja, tempat lain tak ada balut. <g ess> ya. Kalau patah tangan balut tangan, patah kaki balut kaki. Wuduk macam biasalah hak lain tu, hak boleh tu. tang berbalut tu kaki ke tangan ke? Tuan, tuan hanya sapu sahaja. Tapi bukan sapu ceng gitu ya. Macam sapu kepala ceng ataupun sapu di atas khuf ceh tak boleh dia kena sapu keseluruhan hak baluk tu sapu belakang lah tepuk hak wajib tu lah oh tangi patuh baluk pasir ni sapu dekat tangan sampai ke siku je lah ha, sini tak payah hak wudu hak hak, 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 wajib tu kita kena sapu lah ya kemudian mesti bertayamu ha, itu pendapat kalau tak silap saya majoriti dan yang standard lah mazhab syafi'i. Tuan-tuan kena gabungkan antara wuduk dan tayamu. Di samping sapu itulah. Okey. Pendapat yang kedua. Ha. Ataupun model yang kedua. Itu model yang pertama. Model yang kedua. Tuan-tuan ha. hanya berwuduk sebagaimana biasa. Dan tuan-tuan sapu sahaja. No need tayamu. Saya personally amalkan itu. Ya. Dan yang ketiga. Tuan-tuan. Ha berwuduk saja sebagaimana biasa tempat-tempat yang baluk tu yang tak boleh dibasuh tuan-tuan tidak perlu sapu kerana dia kata tempat-tempat yang dibaluk gugur dan ini ulama besar juga umpama Al imam Ibn Hazm al-Andalusi dalam al-Muhalla jadi yang nombor satu tadi yang paling berat lah sebab dia menggabungkan kedua-duanya hak nombor tiga hak paling ringan lah hmm. tapi masing-masing ada hujah masing-masing hak nombor dua tu hak pertengahan dan saya lihat yang paling praktikal. Ha, tapi kalau tuan-tuan sakit, tuan-tuan nak buat nombor satu, saya kata that is the best. You are welcome. Ha, dan kalau tuan-tuan ada ilmu, tuan-tuan belajar, tuan-tuan yakin dengan pendapat Alimah Ibn Hazar Al-Andalusi. Oh ini bukan ahli sunnah ni. Eh, ahli sunnah lah tu. Dan sebagian hari ni tuan-tuan amalkan ialah daripada beliau. Hatta lah amal kami belajar pun sebagian pendapat dia ambil daripada Ibn Hazar Al-Andalusi. Rata-rata hari ni tuan-tuan dunia pakai. Muzik harus selagi mana tidak melibatkan perkara yang haram. Itu pendapat Alimah Ibn Hazm Al-Andalusi yang digunakan pakai pada hari ini. Masalah syariat tu. Muzik haram. Apa-apa muzik yang dibenarkan hanya kompang saja. Lain pada kompang asal muzik saja. Haram. Lagu, lagu. Makruh. Eh tak kesalah. Seruling ke, gitar ke, apa lagi? Ha, awak boleh kompang saja. Habis tu pasal apa kata-kata hari ni termasuk di Pekat tempatan macam wilayah macam Selangor tak salah. Hatta Jakim pun. Kenapa dia keluarkan? Muzik ataupun ambil fatwa. Muzik harus. bagaimana tidak boleh buat. Perkara yang haram. Dan pekat dunia, Kordawi. Dalam buku fatwa Ma'asirah beliau juga memfatwakan. Muzik harus. bagaimana tidak boleh buat. yang haram. Pendapat siapa tu? Itu pendapat Ibn Hazan Al-Andalusi lah. Dulu-dulu tuan-tuan. Hanya ada dua, tiga orang tokoh saja yang kata begitu. Dan itu pendapat yang amat terpencil sekali. Tapi hari ini dia dah jadi top. Kenapa? Terbalik, terbalik. Hmm. Jadi macam tu dah cerita dia. Ha, pendapat ketiga tu applicable. Tapi tengok kalau tu tuan belajar tu tuan Tu pula atas ilmu masing-masing. Ya. Yeah. Pasal apa ada sampai tiga model atau tiga pendapat ini? Ha, kerana sebenarnya hadis yang paling uh, banyak digunakan pakai dalam ni ia tak lari daripada hadis yang diriwayatkan oleh uh, Jabir dalam sebagian buku sunnah khususnya sunnah Abi Dawud dan selainnya. Dia ada satu hadis dia panggil hadis Jabir. Di mana seorang sahabat Nabi ni uh, dia ada luka di kepalanya. Saya tak baca lah tag tu tapi saya bagi uh, ulasan secara am ataupun hadis. Jadi dia tanyalah sahabat dia, aku ni kepala pecah. Boleh tak aku tayamum? Dia mimpi, dia kena mandi wajib. Dia tak nak mandi wajib, dia nak tayamum saja. Apa sahabat dia kata? Sahabat dia kata tak boleh. Maka dia pun mandi. Lalah mati kawan tu. Tuan-tuan mungkin pernah dengar cerita ni kot. Ha, bila sampai kepada Nabi, Nabi kata, Qataluhu qatalahumullah ala sa'alu idha lam ya'lamu fa'inna su'al ayul ilmi. Kenapa kamu tidak tanya kalau kamu tidak tahu? Bertanya itu adalah ubat kepada ilmu. Nabi marah, kamu Allah telah kamu telah Allah kamu telah membunuh member tu. Allah Taala akan membunuh kamu. Dan Nabi pun ajar. Nabi kata kalau berlaku begini, dia kena baluk. Kemudian dia mandi macam biasa. Tempat balut tu sapu saja di atasnya. Dia pakai hadis tu lah. Kan? Hmm. Sayang sekali hadis ni tuan-tuan dari sudut sanaknya. Walaupun ada ulama kata sahih. Tapi sebarang lain kata tidak sahih. Jadi yang sahih dia ambil hadis ni buat hukum. Macam mazhab syafi'i dan sebagai ulama yang lain. Kalau tak siap-siap majoriti. Sebab tu kalau tuan-tuan boleh buat hal ni the best. Dan orang yang melihat hadis tidak sahih dia tidak mengambilnya sebagai hukum ha, pendapat kedua uh, dan pendapat ketiga sebab hadis ni dia menggabungkan dan memang ada sebagian ulama kata menggabungkan antara wuduk dan tayamum tidak sabit daripada Rasulullah ha, itu hak bagi orang yang melihat hadis tu tak sahilah apa ya? hmm, ha, cerita dia tuan-tuan semayang aja ya semayang aja Masalah ni kalau tak semayang. Awak nak guna model nombor satu. Awak nak guna model nombor dua. Awak nak guna model nombor tiga. Based on your own knowledge Dan your own capacity dan facility Kemudahan yang mana As long well as awak semayang Yang penting awak semayang Masalah ni tak semayang Bukan kata wudu tak semayang Kau awak awak nak ambil model mana pun Saya ambil model nombor dua Dan saya jangan kata saya bukan ahli sunnah pula Saya belajar ketiga-tiganya ha. ya. Yeah. Saya pergi kursus dulu tuan-tuan dengan Jakim Dan dengan apa Maiz juga Satu hari di golf di Shah Alam Ni cerita 6-7 tahun yang lepas ada seorang tu dia sebut uh, dia bukan dukan pementang ya. masa tu Dr. Zamri yang yang bentang kata tafiq perbandingan lah fake pak mazhab kan ha, dan ada soal jawab pada waktu itu ha, dan ada seorang NGO yang bangkit dan dia menyatakan research yang dia buat di hospital-hospital yang ada baik kerajaan baik sasta dia kata orang sakit yang solat di hospital hanya 10% sahaja 90% lagi tidak solat ya Ha, jadi isu tak payah cerita lah. Awak amah hak mana. Tiga-tiga ni kita. Dia lebih kepada hak mana hak abdul saja, Hak rojih, hak kuat. tapi tak bermakna kita. Boleh amal satu saja, Hak lain tak boleh amal. Ini fit tuan. Kepelbagaian. Pendapat yang berbagai. dalih yang berbagai. Dah ada hujah dan dasar masing-masing. cerita dia pokok pakar dia apa? Semayang. Awak nak buat nombor satu ke nombor dua. Nombor tiga, jadi semayang. Mila puluh tak semayang tu. Cerita hak tu. Ya tak? Boleh? Jadi, Haji tanya pendek saja. Saya jawab, bukan main panjang. Boleh je, ya? Eh? Ha.